Untuk mouse aku, memang mouse aku tak ada keyboard. Mouse aku tak ada keyboard. Assalamualaikum and welcome back to Amirul Aiman Rafi channel. So hari ni aku baru balik dari kerja and sempena Shopee 44 baru ni. Aku ada beli satu barang lah daripada Shopee. Okay, so barang ni aku aim lama dah, dalam 2-3 bulan lepas. So ini pun berkaitan lah juga dengan aku punya setup, tapi membantu bila aku buat editing. So hampa agak-agak benda apa, hampa try komen kat bawah. Okay, so barang ni baru sampai kat aku je. Okay, dia ada dalam 2 saiz. Dia ada 3 saiz sebenarnya, tapi aku ambil saiz yang medium. Dia tak besar sangat and tak kecil sangat. Hampa agak benda apa? Power bank. Bapak power bank. Okay, so jom kita buat unboxing. Rasa pelik pula bila set up kamera macam ni. Tak nampak muka. Tapi tak apalah, hampa tengok dalam tangan aku. Alamat tak nampak kot noh. Okay, so barang yang aku beli ni adalah berharga bawah RM30. Kalau dia tak ada sale, RM30 ke atas lah. Okay, sebab aku dapat claim free shipping tu. Yang tu yang aku nak je sebenarnya. Yang tu tanya-tanya kenapa aku tak buka barang pakai pisau, pakai gunting. Sebab aku takut macam aku pakai pisau kan, tarik kerak, tiba-tiba terkena barang yang aku beli tu. So macam takut lah juga kan. Aku banyak tengok dekat TikTok, dekat Facebook pun semua, bila dia buat macam tu terkena. Contoh kalau beli baju kan, excited dah buka dia, serak, kena segala dengan baju-baju tu koyak. Tapi aku takut juga kan. First kali aku nak puji gila dengan wrapping ataupun kata hidung, dengan wrapping oleh seller ni. Gila-gila punya. Dia betul-betul jaga kualiti barang lah. Ataupun takut ni kan, biasalah kan. Ni aku pakai courier DHL bukan JNT. Aku tak tahu kenapa cepat dengan DHL, selalunya lambat, lupa. Sebab DHL baru buka cawangan terbaru depa dekat Kulim. First DHL dekat Kulim. Tengok dia dah pakai bubble wrap. Lepas tu dia pakai lagi dengan plastik hitam ni. Memang secure gila-gila kan. Lepas tu dia buh lagi label fragile. Tak apa. Korang boleh, hampa boleh skip kalau hampa tak mau tengok aku buat kotak ni yang buat atas barang apa. Okay. Yang dekat caption dah tulis dah pun barang apa yang aku buat je duk. Yang ni adalah untuk menambahkan aksesori yang sedia ada lah kan. Lagipun sebelum ni tak ada. Memang aku tak lapik apa-apa mouse dengan keyboard aku tu. Aku dah bagi hint kat situ. Lagipun pun dah tahu dah sebenarnya. Aku tak lapik langsung. Memang meja ni boleh lah pakai mouse tu kan. Dia tak ada langsung rasa lincin sangat ke. Sebab mouse ni dia memilih, dia nak tempat-tempat yang ni sikit kan. So aku belilah kat dia selepas setahun aku guna mouse ni. Keyboard tu baru lagi, aku baru beli bulan berapa aku tak ingat. Tapi yang pastinya sebelum aku beli CPU lah. CPU nanti aku review nantilah. Okay, ni semua barang-barang untuk aku buat room tour kan. Tengok sebulan sekali aku beli barang weh. Hampa rasa bila nak siap room tour aku kalau macam tu. Okay, so kita buka dulu yang ni. Tolonglah boleh function. Aku tak mau nak tukar 3-4 kali, tak larat. Nampak dapat first kali made in China. Yup, barang China dah elok. Cool FM. Sebalik cool FM. Yang penting pun tengok, dia ni tak ada baju link kok. Dia ni tak ada sweater link kok. Cik pakai yang tu je. Hampa kena faham, aku ni banyak baju apa tau. Baju kemeja ada 3-4 lai untuk aku kerja. Lepas tu adalah juga jersey yang aku pakai untuk main badminton. Yang tu saja. Kalau hampa tengok aku pergi jalan tu, aku pakai baju yang macam ni. Hoodies aku ni lah dengan sweatshirt aku 3 lai yang ada. Okay, so barang yang aku masukkan adalah glowing cool. Bukan yang ni sebenarnya. Yang ni. Ni nampak ni. Ni adalah Mousepad RGB, okay. Apa yang RGB tu? RGB tu adalah red, green and blue. Tu basic dia lah masuk RGB. Okay, so dia pakai USB. Mesti mana tanya, serius lah Mousepad pakai USB? Alah, sebab dia akan ada lampu dekat tepi-tepi dia. Nampak ni. Okay. So aku nak try buka lah. Dia kata apa ni? 7 kind color of lighting color. Red, RGB, white, purple, cyan, slow. Slow kat dah, yellow. Okay, so kita buka. First kali kita nampak dia ada kabel. Dia bagi kabel untuk macam cah phone ni. Tapi phone aku tak pakai kabel ni. Okay, so berkotak. Bergetah. Berkotak dah. So dan kotak ni kotak kosong. So macam biasa. Aduh, fail. So kotak ni kita kena buang ke belakang. Lepas pun. So jom kita tengok
Inilah mousepad yang aku masukkan. Kenapa hitam dia kata ada color-color? Ui, besar tu. Aku dah ingat kecil je. Besar juga. Okay. Ni ukuran dia 800 kali dengan 300 mm. 800 lebar daripada sini sampai ke sini. Memang tak nampak dah. Lantak lah. Lebar dia 800 cm. Kalau dikonvertkan jadi 80 cm, jadi 0.8 meter. Salah, 0.08. Lantak lah. Okay, so jom kita try. Ni dekat sini untuk dia bagi kabel. Kita akan try cucuk lah. Okay, so USB ni aku akan cucuk dekat CPU aku je. Okay, so aku dah cucuk dekat bawah tu. So sekarang ni kita akan cucuk dekat sini. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, ni colour merah. Sat, aku tutup lampu aku. So ini colour hijau. Nampak nampak? Kemudian dia akan tukar kepada colour purple. Okay. Lawa weh. Malam ni. Ni warna biru. Okay, saat itu pusing dia tunggu lepas tu habis satu colour. Ni warna hijau. Weh, serius lah. Besar tu, aku dah ingat kecil lah. Kemudian ni warna putih. Putih ni semua colour lah dulunya. Dia ni warna merah. Weh, lawa bodoh warna merah. Serius lawa weh. Okay, ni warna biru. Saat aku tunjuk gambar-gambar yang besar sikit. Okay, so ini adalah gambar dia. Nampak ni warna biru. Okay, ni warna biru. Okay, ni warna hijau. Okay, ni tak flat sangat. Kemudian ni warna putih. Okay, kemudian ni warna merah. Warna merah sudah lawa bodoh. Lawa gila warna merah ni. Ni warna biru. Warna biru pun lawa kat. Warna biru sudah warna biru lawa. Warna biru dengan warna merah memang lawa. Okay, so jom kita buka lampu jap. Sebab aku ada satu button nak tunjuk dekat hampa. Okay. Okay, so button dia dekat sini dia ada satu button untuk tukar-tukar lampu mungkin. Kita try lah tengok tak. Tekan sekali. Okay, ni warna putih. Ni dia mungkin gerak lambat sikit. Ni warna merah. Okay, aku tekan sekali lagi. Okay, ni fix color. Ni tekan lagi. Okay, ni fix color lah. Dia tak berubah. Dia seketui tu. Itu kalau ni biru kan, biru lah sampai lampu tutup ataupun bercabut kabel ni. Okay, seterusnya warna hijau. Kemudian warna purple. Warna apa ni? Warna biru ke? Warna sian ni. Warna sian. Sian. Otak pun tak ada. Sian. Kemudian ni warna kuning. Kuning highlight tau. Bukannya kuning ni. Nampak tak nampak tu. So sekejap aku tutup lampu balik. Okay guys, so dekat sini ada satu button yang hampa boleh tekan untuk tukar-tukar colour. So aku jom tunjuk hampa. Okay, ni first colour ni yang dia boleh tukar-tukar dengan cepat lah juga kan. Hampa nampak? So seterusnya bila aku tekan sekali, dia akan jadi warna biru. Dia klik-klik. Ui, dia ada dua colour tu. Ini lawa. Dia macam lampu raya kan. Tapi taklah raya sangat kan. Okay, so aku tekan lagi sekali. Dia tekan sekali. Okay, ni warna dia macam fade lah. Fade in, fade out tu dia lambat. Dia slow sikit lah. Lepas tu kalau hampa nak dia fix colour, dia tutup. Okay, ni okay, dia ni merah-merah je. Ni warna yang statik lah orang panggil. Ni biru. Okay, lepas tu tekan ni putih. Okay, ni warna merah. Dia statik tadi. Ni statik. Kemudian tekan. Okay, ni nak biru statik. Kemudian ni tak bergerak. Ni aku tekan tau. Ni aku tekan. So nampak. Ni aku tekan lagi. Dan dia jadi warna sian. Aku tekan lagi. Kemudian dia jadi warna hijau. Hijau highlight tau. Hijau highlight. Bukannya hijau parti politik ke apa tak. Ni hijau highlight. Kemudian aku tekan lagi. Dia jadi warna putih. Aku tekan lagi. Dia jadi warna okay, ni dia tukar-tukar colour. Dia macam ada dua. Dekat bucu ni warna leng. Kemudian dekat ni warna leng. Okay. Yang pun tengok tu. Ni dekat sini dia warna leng kan. Dekat bucu sana dia warna leng. So dia dekat sini dia macam dua tone colour lah. Macam tu. Okay, so itu dah serba sedikit pasal aku punya mousepad. Besar dah juga kan. 800mm kali dengan 300mm. So aku nak try letak mousepad aku. Jom. Okay, so ni mouse aku. Mouse aku mouse biasa je. Bukan mouse gaming ke pun. Okay, so ini adalah keyboard aku. Keyboard ni sebenarnya aku kena scam. Aku cakap sikit lah, sebenarnya keyboard ni aku kena scam. Scam macam mana macam ni? Aku tengok dekat Shopee tu aku memang cari RGB keyboard. RGB keyboard ni dia macam boleh tukar-tukar colour macam ni juga kan. Dia macam ada satu button yang apa boleh tukar-tukar colour apa semua. Sini lah harga untuk RGB keyboard, range dia aku bagi tahu sikit dalam 100 ke 200 ke atas. Kalau hampa jumpa bawah 100 tu, hampa bacalah description betul-betul. Macam tu lah jadi kat aku. Aku jumpa keyboard ni, keyboard saja aku jumpa dalam 60 lebih, 70 lebih macam tu lah. Aku tak mungkin betul lah kot kan, sebab dia tulis RGB apa semua. So aku pun beli
bila sampai-sampai kat aku pun heran, kenapa dia tak ada remote kan. So aku pun contact seller kata baca description lah dengan betul-betul. Lepas tu aku pun macam ditipu. Bukanlah ditipu, sebenarnya aku yang ditipu. Sama lah tu kan. Okay, so aku pun puas hati. Dia macam ni lah. Okay, keyboard ni ada lampu, tapi dia tak sesedap bunyi dengan RGB keyboard ataupun mechanical keyboard tu. Dia tak sedap macam tu lah. Okay, dia adalah lampu dia, cuma lampu dia tak boleh ubah-ubah pun. Aku bawa hampa dalam gelap dengan keyboard aku. Ni keyboard aku tau. Abang nampak ni keyboard aku. Kemudian dekat line ni adalah aku punya mousepad. Cantik kan. Untuk mouse aku, memang mouse aku tak ada keyboard. Mouse aku tak ada keyboard. Mouse aku memang tak ada lampu apa-apa lah kan. Nampak. Dia ada lampu kat bawah ni satu. Hampa nampak tu. Tu tak boleh ubah dah. Kalau hampa beli sama je, sama kat warna merah. Itulah keyboard aku. Yang ni memang dia tak ada color. Dia tak boleh ubah-ubah color. Dia hanya boleh on off sahaja. Berbezalah dengan mousepad aku. Tengok mousepad aku dekat sini, bila tekan tu button, dia ubah warna. Cantik gila warna biru ni. Serius, aku fall in love gila warna biru dengan warna merah. Memang berbaloi gila. Ni bila dah buka lampu tak nampak dah juga line-line apa semua ni kan. Sebab aku suka duduk dalam gelap. And aku tak suka juga lampu yang cerah-cerahan. Cukuplah lampu yang aku ada sekarang ni. Apa tengok ni daripada sudut atas. Apa nampak tu? Apa nampak tu? Dia gitu kan, nampak dia memang cantik kan. Okay, so kalau hampa nak beli, hampa tekan je link dekat bawah. Aku dah tolong hampa tiba. So hampa tolonglah aku untuk like, share and subscribe aku punya channel Amirul Aiman Rafi. Okay, itu saja video kita untuk hari ini. Jangan lupa like, share and subscribe Amirul Aiman TV. So bye bye.